Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Alhamdulillah, bersyukur kita ke hadirat Allah Subhanahuwataala kerana dengan limpah kurnia dan izinnya kita dapat bersama-sama dalam forum ilmiah pada hari ini. Selawat dan salam kita panjatkan ke atas junjungan besar Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ahli keluarga sahabat serta seluruh umat baginda yang istiqomah mengikut sunahnya hingga ke hari akhirat. Hadiri, forum kita kita pada hari ini bertujuan untuk memperkukuh kefahaman tentang ros, uh, rasuah, cabaran alat dan teladan Rasulullah SAW dalam kehidupan seharian. Bersama-sama saya hari ini, tiga orang panel yang akan berkongsi pandangan dan hujah bernas mereka berkenaan tajuk kita pada hari ini izinkan saya memperkenalkan para panel kita pada hari ini. Berada di sebelah kanan saya, panel pertama, saudari Nur Hazwani Binti Ahmad Zaki. Panel kedua pula, saudari Umi Abdul Binti Muhammad Jumani. Panel ketiga yang berada di sebelah kiri saya, saudari Nur Hazwani Zulaiha Binti Muhammad Zambri. Baiklah, tanpa melengahkan masa, saya ingin memulakan forum ini dengan soalan pertama kepada panel pertama. Saudari Syazwani, apakah sebenarnya yang dimaksudkan dengan rasuah menurut perspektif Islam? Baik, terima kasih saudari pengerusi forum. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi saya menerima soalan daripada saudari pengerusi forum, apakah yang dimaksudkan dengan rasuah menurut perspektif Islam? Betul saudari? Betul. Okey, baiklah. Jadi uh, rasuah yang didefinisikan dalam Islam itu sendiri ialah berasal dari perkataan uh, rasuah yang dimana rasuah ini adalah satu bentuk pemberian ataupun penerimaan apa-apa perkara yang memberi manfaat kepada seseorang ini kepada individu itu sendiri seperti contoh hadiah, duit ataupun pangkat yang sering kali dikaitkan dengan dunia kita pada hari ini. Jadi uh, tujuan pemberian dan penerimaan semua perkara ini adalah untuk memperoleh hak, memperolehi hak yang bukan milik asal ataupun yang sepatutnya kita tak layak untuk menerima sesuatu itu dan juga untuk menutup kezaliman. Jadi perbuatan rasuah ini uh, perbuatan rasuah ini jelaslah ianya menjadi dosa besar dalam Islam. Sebab apa? Rasuah adalah salah satu tindakan yang dapat merosakkan keadilan, keamanan dan juga amanah akhlak masyarakat. Jadi dalam Islam ni rasuah ni dikatakan bertentangan dengan prinsip-prinsip Islam seperti contoh keadilan, amanah dan ketakwaan. Kerana apa? Setiap jawatan, kuasa ataupun tanggungjawab adalah amanah dan keputusan. Setiap keputusan mestilah dibuat berdasarkan kepada hak, bukti dan kepentingan, bukannya untuk kepentingan peribadi ataupun hasil daripada rasuah. Selain itu juga rasuah ini juga bertentangan dengan akhlak Rasulullah sendiri yang mana Rasulullah ini terkenal dengan gelaran Al-Amin dan juga terkenal dengan akhlak kejujuran dan juga menegakkan keadilan. Jadi Nabi Salam, Nabi Muhammad sendiri menolak semua bentuk penyelewengan dan memastikan setiap keputusan sama ada yang dilakukan oleh baginda sendiri maupun sahabat adalah berpandukan syariat Allah dan yang paling penting adil. Saya memetik sedikit potongan ayat Al-Quran dari surah Al-Baqarah ayat 188 yang berbunyi A'udzu billahi minasyaitanir rajim wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tadlu biha ila al-hukam yang bermaksud dan janganlah kamu memakan harta sesama kamu dengan cara yang batil Apa cara yang batil? Batil ni adalah cara yang merosakkan Cara seperti rasuah sendiri Ataupun menipu Ataupun perkara-perkara yang membawa kepada dosa besar lah Dan janganlah kamu juga memberi rasuah kepada hakim Agar kamu dapat memakan sebahagian daripada harta manusia dengan cara yang berdosa Kenapa perkataan rasuah ini sering kali dikaitkan dengan hakim? Sebab kebanyakan uh, kes rasuah ini berlaku dalam uh, dalam mahkamah itu sendiri. Yang di mana hakim menerima suapan daripada uh, daripada orang yang individu yang bersalah dan juga uh, pendakwa raya, peguam juga menerima suapan daripada individu-individu uh, yang sepatutnya salah jadi kesimpulan yang di sini Rasuah ni memang menurut perspektif Islam itu sendiri Rasuah ni adalah perkara yang haram Dan juga sangat bertentangan dengan akhlak Rasulullah Kembali kepada saudari-saudari Terima kasih saudari Syazali Saudari Umi Bagaimana saudari mengaitkan isu rasuah ini Dengan penghayatan akhlak Rasulullah SAW Terima kasih saudari moderator jika kita lihat selepas saudari Syazwani tadi menjelaskan maksud rasuah, menurut perspektif Islam, jelas bahawa rasuah bukan sekadar salah laku pentadbiran. Tetapi satu dosa besar yang mencemarkan akhlak dan maruah manusia. Oleh sebab itu, untuk membendungnya, kita perlu kembali meneladani ahlak Rasulullah SAW dalam kehidupan seharian. Seperti yang Shazwani, Saudari Shazwani berkata bahawa baginda digelar Al-Amin yang bermaksud yang dipercayai. Jadi Rasulullah SAW adalah contoh terbaik dalam soal kejujuran dan integriti. Rasulullah dikenali sebagai seorang yang amanah, adil dan tidak pernah mengkhianati tanggungjawab. Seperti dalam kisah Rasulullah menyelesaikan pertikaian perletakan Hajarul Aswad ketika pembinaan semula Kaabah berlaku pertelingkahan hebat antara kabilah pembinaan semula Kaabah yang hampir tercetus pertumpahan ke darah kerana masing-masing ingin mendapat kehormatan itu namun setelah kedatangan Nabi Nabi memutuskan untuk menggunakan sehelai kain dan menyuruh keempat-empat kabilah Quraisy itu memegang setiap penjuru kain dan mengangkainya ke Kaabah jadi daripada situ kita dapat menunjukkan bahawa keadilan dan kebijaksanaan Nabi menjadi asas utama dalam mengelak konflik dan kezaliman. Apabila seseorang meneladani sifat amanah ini, dia akan menolak segala bentuk penipuan, penyelewengan dan rasuah dalam Islam. Jawatan atau kuasa dianggap amanah daripada Allah Subhanahu Wa Ta'ala dan bukan peluang untuk mencari keuntungan peribadi. Jadi Kita dapat simpulkan bahawa Nabi bersikap Jujur, adil Dan bijaksana Serta tidak memilih kasih Dan tidak tamak Dalam melakukan sesuatu keputusan Wah saudari Tercengang saya mendengar Pandangan yang dilontarkan sebentar tadi Saudari Hazwani Mengapa isu rasa ini dianggap sebagai cabaran utama bagi umat Islam, terutama dalam era globalisasi ini? Ini kasih kerana dari moderator atas soalan yang sangat bernas nice itu. Sebenarnya, isu isu rasuah sememang yang merupakan cabaran utama bagi umat Islam, lebih-lebih lagi dalam era globalisasi yang serba mencabar ini. Rasuah bukan sekadar perbuatan salah laku dari segi undang-undang, tetapi juga merupakan dosa besar yang amat dikeji dalam Islam. Jika kita lihat dari sudut agama, rasuah mencerminkan lemahnya iman dan hilangnya rasa takut kepada Allah Subhanahu Taala. Individu yang terlibat dalam rasuah sanggup mengadakan fisik dan maruah demi kepentingan diri. Akibatnya, nilai amanah, jujur dan integriti yang menjadi tunjang dalam ajaran Islam semakin terhakis. Dari segi ekonomi dan sosial, rasu rasuah membawa kesan yang sangat buruk. Ia menyebabkan sumber negara disalahgunakan, projek pembangunan terbengkalai dan kemiskinan sukar dibasmi. Akhirnya, rakyat biasa menjadi mangsa kerana mereka kehilangan peluang dan keadilan. Dalam konteks globalisasi pula, negara Islam akan dipandang lemah dan tidak berdaya saing jika budaya rasuah terus berleluasa. Selain itu, Selain itu, dalam dunia yang semakin moden ini, rasuah juga semakin canggih, bukan hanya dalam bentuk uang, tetapi juga melalui penyalahgunaan kuasa, pemberian hadiah dan sogokan dalam bentuk digital. Hal ini menjadi cabaran besar kerana masyarakat sering menganggap perbuatan kecil seperti duit kopi atau hadiah penghargaan itu sesuatu yang biasa. Sedangkan ia juga termasuk dalam kategori rasuah jika menyeleweng dan daripada niat sebenar. Oleh itu, menang untuk menangani cabaran ini, umat Islam perlu kembali kepada ajaran Islam yang menekankan amanah, takwa dan tanggungjawab. Pendidikan nilai murni perlu diterapkan sejak di bangku sekolah lagi dan setiap individu mesti memainkan peranan sama ada pemimpin, penjawat awam maupun rakyat biasa. Hanya dengan mengamalkan prinsip israf Islam secara menyeluruh, barulah kita mampu melahirkan masyarakat yang bebas, rasuah dan diberkati Allah Subhanahu SWT. Kembali kepada saudara Terima kasih saudari-saudari. Baiklah, hadirin, nampaknya kita telah faham tentang maksud, kepentingan dan cabaran yang dihadapi dalam mengamalkannya. Sekarang, kita teruskan ke pusingan kedua untuk mendalami tentang kunci dan cara mengatasi rasuah. Saudari, apakah faktor utama yang menyebabkan seseorang mudah terlibat dalam rasuah? kasih dari pengurusi Baiklah antara faktor-faktor utama Yang menyebabkan seseorang itu Melibatkan diri dalam aktiviti rasuah Ialah yang pertama Kelemahan iman dan integriti diri sendiri Dalam surah Al-A'raf Allah meriwayatkan bahawa Allah berkata bahawa A'udhu bila minah syaitan rajim Inna alladhi nattaqaw Ida mazdahu fa'ifu minah syaitan Tadakaru fa'idahu murusirun yang bermaksud Orang-orang yang bertakwa apabila mereka ini disentuh dengan godaan syaitan, mereka segera ingat kepada Allah. Lalu mereka melihat kesalahan yang hampir dilakukan. Jadi individu yang lemah iman, mereka ni mudah untuk terpengaruh dengan godaan dunia dan tak uh, mereka kurang rasa takut dengan dosa yang akan dan bakal dilakukan. Jadi apabila iman individu itu tidak kukuh, secara tidak langsung ia menyebabkan seseorang itu sukar untuk kawal nafsu dan juga lebih cenderung untuk mengambil jalan pintas untuk keuntungan peribadi walaupun dengan cara rasuah. Yang jelasnya rasuah itu adalah perkara yang haram. Jadi integriti diri juga uh, kelemahan integriti diri juga menyebabkan seseorang itu tidak menitik beratkan amanah dan tanggungjawab dalam pentadbiran ataupun jawatan yang dipegang dan juga membuka ruang untuk rasuah, untuk rasuah berlaku. Seperti contoh Semasa zaman Nabi Muhammad sendiri pernah berlaku satu kejadian yang di mana uh, ada seseorang ada individu yang cuba untuk memberi hadiah kepada hakim untuk apa supaya hakim itu nanti di hujung perbicaraan dia dia memberi hak kepada individu itu uh, untuk mendapat harta dalam situasi ini dia lebih menentuju kepada kes pertikaian harta lah. Jadi Nabi Muhammad sendiri menegaskan bahawa... Pemberi dan penerima rasuah akan mendapat laknat daripada Allah. Jadi uh, dalam kata-kata uh, Rasulullah sendiri... Rasulullah sendiri menekankan bahawa... Keadilan dan amanah mesti dijunjung. Walaupun ianya boleh merugikan diri individu itu sendiri. Dan yang kedua... Uh, kedua ialah sifat tamak dan tidak reda dengan rezeki yang telah ditetapkan. Jadi sifat tamak ni adalah faktor utama cabaran terbesar dalam diri individu itu sendiri apabila sifat tamak ini menjadi uh, dorongan kuat untuk memiliki lebih daripada yang halal dan mencukupi. Jadi individu yang tamak ni dia akan cari jalan pintas untuk dapatkan harta dan keuntungan dengan cara yang tak sah iaitu mengambil rasuah. Jadi keadaan ini juga akan menjadi lagi teruk jika seseorang itu tidak bersyukur dengan rezeki Allah. Sampaikan merasa bahawa apa yang dia ada sekarang tak cukup dengan apa yang diperolehi secara halal. Jadi seperti kisah sahabat uh, iaitu Abu Bakar As-Siddiq semasa beliau menjadi khalifah Beliau pernah menegur pegawai yang cuba untuk mengambil hadiah daripada rakyat untuk memudahkan sesuatu keputusan supaya keputusan itu berpihak kepada individu tersebut. Jadi, Abu Bakar ni dia tidak hanya melihat tetapi beliau juga menegaskan bahawa amanah lebih penting daripada dunia. Biarlah kita tertolak dengan keadilan, biarlah kita tertolak dengan hak yang sepatutnya bukan milik kita daripada kita meng mengambil hak orang lain. Jadi, uh, kisah uh, kisah Abu Bakar ini menunjukkan bahawa integriti, kejujuran dan pengawalan nafsu uh, adalah kunci untuk kita menolak rasuah seperti yang telah diriwayatkan dalam hadis uh, Bukhari dan Muslim. La'aka nabi Adam wadin min zahabin. Jika anak Adam itu memiliki satu lembah emas, la ahabba an al yakuna lahu dia ingin dua lembah emas. Jadi dekat hadis ini sendiri menunjukkan bahawa anak Adam iaitu kita sendiri adalah uh, memang uh, individu yang memang bersifat ataupun bersikap tamak. Jadi untuk mengelakkan kita uh, uh, mengamalkan sikap tamak itu secara berleluasa, kita kenalah setiasa tunduk dan cuba untuk mengawal nafsu. Itu sahaja daripada saya, kembali pada saudari. Masya-Allah saudari, pandangan yang cukup bernas. Apakah pandangan saudari Umi pula jika rasuah dibiarkan berleluasa terhadap masyarakat? Terima kasih kepada moderator. Jika kita biarkan rasuah berleluasa, kesannya sangat besar terhadap masyarakat dan negara. Yang pertama, rasuah meruntuhkan kepercayaan rakyat terhadap pemimpin dan institusi. Apabila masyarakat melihat pemimpin menjadi merasuah, keyakinan terhadap keadilan dan sistem pemerintahan akan hilang. Lantaran itu, rasuah juga akan melemahkan ekonomi negara. Menurut laporan Transparency International Malaysia pada tahun 2024, Malaysia masih mencatat skor indikator persepsi rasuah 50% yang menunjukkan tahap integriti masyarakat masih memimbangkan. Apabila rasuah berleluasa, integriti masyarakat akan hilang dan pelabur akan hilang kepercayaan dan rakyat pula menanggung akibat ekonomi yang tidak stabil. Seperti yang kita lihat sekarang, ekonomi negara selepas adanya COVID-19 amatlah teruk di Malaysia. Jadi, jika wujudnya orang-orang yang tiada integriti, tidak amanah, maka makin jatuhlah ekonomi Malaysia sekarang. Yang ketiga, Rasuah juga akan menghancurkan akhlak individu. Orang yang terbiasa dengan perbuatan ini akan hilang rasa malu dan takut kepada Allah. Seperti dalam riwayat Al-Bukhari yang bermaksud, apabila tiada rasa malu, maka lakukanlah apa sahaja yang kamu mahu. Ini bermakna rasuah bukan sahaja kesalahan undang-undang tetapi juga penyakit hati yang merosakkan nilai moral dan spiritual. Seseorang Saya sertakan dengan Satu kes kenderaan rasuah Yang melibatkan FIFA Yang Kes ini daripada tahun 2015 Hingga tahun 2020 Yang melibatkan Kerugian sehingga 1 juta ringgit Dalam satu Pasukan bola itu Jadi jika kita mencontohi ahlak Rasulullah SAW yang adil, jujur dan amanah, masyarakat akan kembali bersih dan harmoni. Tiadalah, tiadalah keruntuhan ekonomi sesuatu negara dan sesuatu institusi dapat dipercayai dan diberi amanah yang besar. Itu sahaja daripada saya. Kembali kepada saudara yang Saya sangat bersetuju dengan pandangan saudara-saudara kedua. Seterusnya, panel ketiga, bagaimana pendekatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam boleh dijadikan panduan untuk membendung rasuah dalam kehidupan kita. Baiklah saudari Aisyah, sebenarnya pendekatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menangani amalan tidak bermoral seperti rasuah ini boleh dijadikan panduan terbaik untuk kita semua pada hari ini. Rasulullah bukan sahaja menjadi contoh sebagai pemimpin yang adil dan amanah. Tetapi baginda juga cara bagaimana nilai Islam dapat diamalkan dalam setiap aspek kehidupan. Pertama sekali, Rasulullah SAW sentiasa menekankan konsep amanah. Baginda, baginda, baginda digelar Al-Amin yang bermaksud orang yang dipercayai. Gelaran ini bukan datang secara tiba-tiba tetapi hasil daripada sifat jujur dan integriti yang ditunjukkan baginda sejak muda lagi. Dalam konteks membentuk rasuah, umat Islam hari ini perlu meneladani sifat amanah ini untuk memastikan setiap tanggungjawab yang dipikul dilaksanakan dengan ikhlas tanpa mengambil kesempatan terhadap kuasa atau kedudukan. Kedua, pendekatan Rasulullah juga menekankan keterusan dan keadilan dalam urusan pentadbiran. Sebagai pemimpin, baginda tidak pernah menyalahgunakan kuasa malah mengingatkan, mengingatkan para sahabat agar tidak menerima hadiah semasa memegang jawatan kerana bimbang akan membawa kepada unsur rasuah. Prinsip, prinsip ini amat relevan dalam dunia moden, terutama dalam sektor kerajaan dan korporat di mana ketulusan dan accountability perlu dijadikan amalan utama. Selain itu, baginda juga, juga mengamalkan kepimpinan melalui teladan atau kita boleh panggil kudua hasanah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak hanya menyuruh tetapi baginda sendiri menjadi contoh dalam kejujuran, kesederhanaan dan ketegasan terhadap perbuatan yang salah. Jika pemimpin hari ini mencontohi cara kepimpinan baginda, sudah tentu masyarakat akan lebih menghormati undang-undang dan menjauhi amalan rasul. Akhir sekali, pendekatan Rasulullah menunjukkan bahawa membendung rasul bukan hanya tugas pihak berkuasa semata-mata, tetapi tanggungjawab seluruh umat Islam. Setiap individu perlu memainkan peranan penting bermula dengan diri sendiri, keluarga dan masyarakat sekeliling. Jika setiap umat Islam mengamalkan nilai amanah, jujur dan takut kepada Allah seperti yang diajar oleh Rasulullah, maka insyaAllah gejala Rasulullah rasu dapat dibendung dan negara kita akan menjadi lebih makmur dan diberkati. Sekian saya kembalikan kepada saudara Aisyah. Alhamdulillah, kita telah mendengar pelbagai pandangan yang sangat bernas daripada ketiga-tiga panel berkenaan isu rasuah yang semakin membarah dalam kalangan masyarakat kita pada hari ini. Sebelum kita mengakhiri forum hari ini, saya ingin menjemput semua panel untuk memberikan rumusan akhir. Kita mulakan dengan saudari panel pertama. Silakan saudari. Terima kasih saudari. Jadi sebagai rumusan terhadap perbincangan dan juga pengenalan sedikit tentang rasuah daripada kami ketiga daripada kami saya panel pertama panel kedua dan panel ketiga jadi sebagai rumusannya kita tahu bahawa rasuah ni adalah perbuatan yang berdosa besar dan sangat memberi impak negatif Bukan sahaja terhadap individu itu tetapi juga kepada masyarakat, bangsa dan negara Jadi kita sebagai umat Islam dan khususnya sebagai seorang pelajar Perlulah mengelakkan aktiviti rasuah Rasuah dalam konteks pelajar bukan untuk bukannya pergi ke mahkamah Tetapi rasuah dalam konteks pelajar apabila kita cuba untuk memberi suapan kepada pensyarah seperti contoh, Uh, doktor bagilah saya markah yang lebih untuk PB ni Saya kena belanja doktor makan semalam Itu adalah salah satu contoh rasuah yang paling dekat uh, Terutama yang kita lah sebagai konteks pelajar sendiri Jadi kita sebagai umat Islam hendaklah memperkukuhkan iman Menjadikan takwa sebagai pegangan hidup Menjaga amanah dalam semua aspek Dan juga kita perlu reda dengan rezeki yang telah Allah tetapkan jadi apabila kita amalkan prinsip-prinsip yang saya dah sebut sebentar tadi, insya-Allah masyarakat terutamanya ahli keluarga kita juga akan terpelihara daripada ke, daripada gejala rasuah, keadilan dapat sentiasa ditegakkan dan juga akhlak yang terpuji seperti yang, yang diteladani oleh Rasulullah dapat dicontohi. Jadi uh, rangkumannya menjauhi rasuah bukan sahaja tanggungjawab tanggungjawab individu tetapi juga amanah untuk kita pastikan keharmonian, keadilan dan keberkatan dalam kehidupan bermasyarakat serta ianya dapat mengekalkan teladan akhlak Rasulullah dalam kehidupan seharian. Sekian terima kasih. Nampaknya tidak salah saya mengajak saudari ke pentas forum kita pada hari ini. Pandangan yang cukup benar dari saudari. Saudari penyanyi kedua pula, apakah pesanan dan harapan saudari terhadap masyarakat dalam menangani isu ini? Terima kasih saudari moderator. Sebagai penutup, saya ingin menyeru agar setiap individu Muslim membina jati dan beras jati diri berasaskan iman dan nilai Islam. Rasuah bukan sekadar jenayah sosial, tetapi penyakit moral yang sangat berbahaya kerana ia melemahkan sistem pentadbiran dan menjatuhkan imej agama Islam. Hal ini menunjukkan bahawa pendidikan akhlak berteraskan contoh teladan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam perlu diperkuatkan bermula dari keluarga, sekolah hingga ke peringkat organisasi. Harapan saya semoga kita semua dapat mencontohi ahlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam setiap aspek kehidupan dengan menjadi insan yang jujur, amanah dan berintegriti hanya dengan kembali kepada ajaran baginda. Insya-Allah kita mampu melahirkan masyarakat yang bersih daripada rasuah dan diberkati Allah Subhanahu Taala. Sebelum saya akhiri percakapan saya, saya ingin menutup dengan satu kisah Rasulullah ketika Nabi berniaga di Syam bersama Sayyidina Khadijah. Ketika Nabi berusia sekitar 25 tahun, Rasulullah bekerja membawa barang dagangan milik Sayyidina Khadijah ke Syam. Dalam perjalanan itu, baginda berurusan dengan para pedagang dengan penuh jujur, tidak menipu timbangan dan tidak mengambil keuntungan berlebihan dan sentiasa berlaku adil. Fadijah, pekerja Fadijah yang bernama Maisarah menyaksikan sendiri bahawa Nabi berlaku adil dan jujur dengan akhlak mulia baginda. Setiap transaksi disertai dengan kejujuran dan doa. Hasilnya, urus niaga Rasulullah memperoleh keuntungan dua kali ganda berbanding pedagang lain. Jadi, kejujuran Rasulullah dalam perdagangan membawa keberkatan dan kepercayaan dan menjadi bukti bahawa integriti adalah asas keberhasilan bukan penipuan atau rasuah. Saya kembali kepada Sadari Hujah yang sangat menyentuh hati saya sekali. Sadari Hazwani, apa yang ingin sadari simpulkan terhadap forum kita pada hari ini? Baiklah, pada pendapat saya, rasuah bukan sekadar dosa terhadap manusia tetapi juga pengkhianatan terhadap Allah SWT seperti seperti sabda Rasulullah SAW Setiap kamu adalah pemimpin dan setiap kamu akan ditanya tentang kepimpinannya Hadis ini menunjukkan bahawa setiap individu, sama ada pemimpin atau rakyat biasa, bertanggungjawab atas amanah yang dipikul. Rasuah menafikan prinsip amanah yang menjadi tunjang ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu, untuk membentuk masyarakat yang bersih daripada rasuah, kita mesti kembali kepada nilai Islam, iaitu memperkukuh iman dan mengamalkan sunnah Rasulullah serta menanam kesedaran bahawa Allah Maha Melihat segala perbuatan manusia. Jika setiap individu hidup berlandaskan ahlak Rasulullah, nescaya budaya budaya rasuah akan lenyap sedikit demi sedikit daripada masyarakat kita. Sekian sahaja dari saya. Alhamdulillah. Terima kasih kepada semua panel atas kehujahan yang bernas dan penuh makna. Sebagai kesimpulan besar daripada forum kita hari ini, dapatlah dilumuskan bahawa rasuah bukan sekadar jenayah sosial, tetapi juga dosa besar yang mencemar kesucian akhlak Islam. Allah Subhanahu Wa Taala melarang keras perbuatan ini. Kerana ia menimbulkan ketidakadilan, menindas golongan lemah dan mengundang kemunkarannya. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam telah menunjukkan teladan terbaik dalam surat kejujuran dan amanah sifat yang harus menjadi terus dalam kehidupan setiap muslim dalam konteks amalan harian setiap daripada kita mesti menolak sebarang bentuk penyelewengan maupun sekecil manusia kerana rezeki yang halal lebih berkait dan membawa kebahagiaan. Oleh itu, Marilah kita bersama-sama memperkukuh iman, meneladani Allah Rasulullah dan menegakkan nilai integriti dalam diri serta masyarakat agar negara kita bebas daripada budaya rasuah dan diberkati oleh Allah subhanahuwataala. Sekian wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeah. <laughs>